Hola, Miss. Hola, Miss. Macam belum semua orang masuk, eh. Ada lagi berapa orang? Ke korang share device sebenarnya? Tadi IC device kot. Tak apalah, kita mula. Okay. So, for today, kita nak discuss tutorial 3. Saya harap dah buat dah. Sampai habis. Lama saya bagi masa. Hari ni kita nak discuss yang ada masalah je. Walaupun saya rasa patutnya macam dia tak ada masalah sangat lah kan. Topik 3 ni sebenarnya. Okay. Kita start dengan question number 1. Question number 1 ada masalah ke? Show je. Okay. Okay eh. Okay, tak ada masalah. Kita pergi question number 2. So, question number 2. By sketching 2 graph on the same axis, lukis 2 graph dalam paksi yang sama, show that x cubed plus x minus 5 equal to 0 has only one real root. Okay. So, soalan nombor 2 ni. Alamak. Bentar. Dia dah bagi function. Dia bagi satu je function, which is x cube. Apa tadi? Minus 5 plus x equal to 0. Okay. So, kita ada satu je function. Tapi dia minta dua graf. Macam mana kita nak munculkan dua graf kalau dalam soalan tu ada satu je function? Pecahkan jadi dua. Very good. Kita pecahkan dia jadi dua function yang berbeza. So, siapa yang kita nak pindah ni? Macam mana kita nak pecahkan dia? Ada syarat tak nak pecahkan jadi dua function yang berbeza kat situ? Tak ada, Miss. Apa dia? Saya tak dengar. Saya dengar bunyi bising je. Sorry, sorry. Agak meriah sikit kat sini, Miss. Agak meriah. Haa, Miss. Meriah sikit. Okay. So, kalau kita nak pindahkan tadi, ada syarat ke soalan saya? Tak ada. Tak ada. Tak ada syarat eh. Kita main pindah je. Awak pindah tu as long as awak pindah kepada function yang awak reti nak lukis. So kat sini kita ada dua option sebenarnya. Ada beberapa option tapi dua option yang paling senang lah. First, kalau kita pindahkan x cube awak maintain. And then 5 minus x awak pindahkan tu the other side lah. So kita akan dapat dua function kat situ. Yang pertama awak kena sketch y equal to x cube. Yang kedua awak kena lukis y equal to 5 minus x. Satu tu graf kubik, satu lagi graf linear. So awak boleh lah lukis, saya tak nak lukis lah, nak tengok awak lukis graf tu sendiri. Okay, boleh juga second option, kita just pindahkan x je. So awak maintain x cube minus 5 on one side and then another side tu kita buat negative x. So satu graf awak x cube minus 5, beza sikit dengan tadi yang atas, basic x cube tu lukis kubik langgar kat kosong lah. Kalau x cube minus 5, lukis kubik, langgar kat negatif 5. Pintasan y di negatif 5. And then kita ada y equal to negatif x. Negatif linear function juga. Pun boleh jugalah. Tak salah. Dua-duanya betul. Once you sketch both graph on the same axis, buktikan dia pintas satu je. Satu intersection point maksudnya ada satu root. So, itu je untuk soalan nombor 2. Ada banyak pilihan jawapan. Tak semestinya satu je dah betul. Okay. Nombor 3 tak ada masalah patutnya. Nombor 4, nombor 5, nombor 6. Kita nak pergi nombor 6 lah. Saya pergi kat tempat yang saya rasa ada masalah je. Nombor 3, 4, 5 tu saya rasa macam patutnya settle. Nombor 6. Okay. Nombor 6 ni berjaya show tak? Berjaya. Berjaya lah. Macam tidak.
Berjaya. Ada berjaya. Azim dapat. Ada berjaya, ada tidak. Okey. Kita discuss lah nombor 6 ni. Soalan famous lah. Kalau Azim dia suka soalan show-show ni. Okey. So, our question have 3 parts. First part of the question show that the equation has one real root between x equal to 2 and x equal to 3. Okay, itu part pertama. And then, using Newton Raphson, show that equation yang saya dah highlight tu lah, itu yang dia nak. Hence, find root correct to 3 decimal places. Okay. So, part first, dia suruh show dulu. Root ni exists between x equal to 2 and x equal to 3. Okay, salah. Ni soalan nombor 6. Okay. So, kita ada dua option sebab dalam soalan tak ada cakap pun nak pakai grafikal ke nak pakai algebraic. Tapi kalau nak senang awak pakai grafik algebraic lah. Masuk je nilai tu. Daripada awak lukis graf, saya takut awak lukis graf mengarut je nanti. Okay. So, markah pertama macam biasa kita highlight balik awak mesti define fx awak tu. So, bagi tahu fx awak apa kat sini. So, we have 3 ln x minus 6 plus x. Itu awak punya fx. Kita pindahkan semua ke bahagian kiri. Samakan dia dengan kosong. Dapatlah fx tu apa. Ataupun boleh juga kalau awak nak pindahkan semua tu ke bahagian kanan. So awak akan dapat 6 minus x minus 3 ln x. Dua-dua betul kat sini. Dia tak salah. Dari segi jawapan nanti kita akan dapat jawapan yang sama sebab function tu plus minus je. Okay, ini markah pertama. Kita define fx dengan betul. Next, kita nak buktikan root tu. Since it's as between 2 and 3, kita kena masuk dua-dua lah. So, f2 masukkanlah 2 into your function. Yang ni dapat berapa ya? Ada orang dah kira dapat berapa tak yang ni? Masuk f2. -1.9206. So this is negative answer. Okay, bila masukkan F3? Dari satu tu 0.2958. Okay, dapat positive answer. Ini markah kedua lah macam biasa. Masukkan satu-satu, dapatkan jawapan ni, jangan tinggalkan hanging. Maksudnya bagi tahu awak dapat jawapan positif ke negatif tu. Jangan tiba-tiba buat lebih besar kosong, kurang daripada kosong je. Dia nak ada jawapan. Yang ni kena tunjuk. Okay. And then part ketiga sebab dah dapat, buatlah conclusion. So F2 and F3 have different sign. So root exists between x equal to 2 and x equal to 3. Dapatlah markah ke 3 part show. So standard show root exists ni memang 3 markah. Markah pertama, define function correctly. Markah kedua, masukkan value of x. Markah ketiga, conclusion. Okay, settle untuk show root exists. Next, kita nak show pula yang equation Newton Raphson yang dia nak. So macam biasa, mulakan Newton Raphson tu. So, kita kena cari F prime dulu. So, kat sini skill awak kena mantap lah differentiate tu. Kalau differentiate awak salah, dapat jawapan salah lah nanti. Okay. Macam biasa, markah seterusnya, awak mesti find F prime correctly. Dapat kat situ. Next, kita define Newton Raphson. So, x of n plus 1 equal to xn minus with fx kita tadi yang awak dah define awal-awal. So 3 ln of xn minus 6 plus xn over 3 over xn plus 1. Okay. Ini equation Newton Raphson kita. Okay. Markah pertama nak mula show tu mesti kat sini lah sebenarnya. Awak bermula dengan equation Newton Raphson yang biasa. Okay. After that baru kita nak simplify jadi apa yang dia nak tu. Okay. So kat situ kalau kita tengok apa yang dah berubah, bahagian denominator yang dah berubah. Kalau kita tengok kat situ dia proper fraction je, ada satu term. Tapi kat sini kita punya fraction ni macam tak cantik lah sebab denominator part we have another
fraction. So kalau nak hilangkan bahagian bawah tu, kita nak kena buat apa? Macam mana kita nak jadikan dia cantik kat sini? Darab ni. Darab. Okay, good. Kita kena buat darab silang lah. So, awak cross lah multiply. Cross multiply ikut denominator. Ah, benda tu lah jawapan dia. Okay, so kita akan dapat xn plus 1 equal to xn. And then bila awak darab, dia akan flip over terus kan? So, dia akan jadi xn over 3 plus xn. Okay. So kita darab silang, lepas tu kita terbalikkan dia jawapan tu, jadikan dia darab. Sebab tu dia dah jadi bentuk macam tu terus. Okay. Next, kita compare lagi. Apa yang dia suruh show? Dalam soalan dia nak satu term je. Sekarang kat sini kita ada dua term. Satu term kat depan ni, satu term kat belakang ni. So dia nak jadikan satu term, lagi sekali lah skill awak sebenarnya awak kena darab. Samakan pembawah, ikut denominator. Ah, benda yang sama lah tu semua sekali. So we have xn. 3 plus xn. Ni saya dah harap je lah. Saya tak buat apa-apa yang pelik kat situ. Over 3 plus xn. Okay. And then nak dapat target, kita kena simplify lah kat sini. Up to you. Ada orang dia suka kembangkan, ada orang dia suka factorize. Kalau saya, saya suka factorize lah. Malas nak darab panjang-panjang. So xn bawa keluar yang tinggal 3 plus xn. Minus 3 ln xn plus 6 minus xn. Then xn tu kita dah boleh cancel out. And then last part, common factor kita kat sini 3. So 3 kita dah boleh bawa keluar. So dia akan jadi 3xn yang tinggal 3 minus ln of xn. So dapatlah show apa yang dia suruh show tu. Okay. Nampak macam panjang tapi sebenarnya markah kat sini saya rasa paling banyak pun kalau exam dia boleh bagi 4 markah je lah. Ataupun 3 markah je sebenarnya. Sebab skill dia skill yang berulang. So markah pertama kat tempat yang saya kotakkan awal-awal tadi. Awak masukkan fx dengan f prime. Bermulanya awak punya Newton Raphson. Markah kedua kat tengah-tengah ni lah. Nampak macam proses yang panjang but then saya rasa paling tinggi pun dia akan bagi satu markah sebab skill yang sama lah. Awak cross multiply je sebenarnya. Cross multiply, factorize keluar. Ataupun boleh kembangkan. Lepas tu awak teruslah dapat show. Dia tiga markah lah kat situ. Okay. Next kita sambung soalan dia. Dia minta hence find Newton Raphson. So kita dah jumpa perkataan hence ni banyak kali. Ingat kalau hence mesti ada kaitan dengan yang sebelum. Maksudnya kat sini, kita nak solvekan soalan Newton Raphson, mesti kena guna apa yang dia dah suruh show tu. Kita tak boleh guna Newton Raphson biasa. Saya tulis tak boleh. Kalau awak jawab guna equation Newton Raphson yang biasa, dapat markah kosong. Dia takkan bagi markah langsung lah. Mesti guna apa yang dia dah suruh show. Let's say masa exam, awak tak berjaya show, tak apa, skip that part. Kita akan, dia tak marking kat situ lah. Awak still akan dapat markah bahagian Newton Raphson tu. As long as awak mesti gunakan equation yang dalam soalan ni. Jangan pakai equation yang biasa tu lah. Clear eh yang ni? Faham? Jangan guna equation yang mana, perlu guna equation yang mana. Faham, Miss? Okay. Next kita sambung. Nak mulakan Newton Raphson dalam soalan dia tak ada bagi tahu. Nak kena guna X berapa. So kita nak mula X berapa. X berapa yang kita boleh. X not ni. Antara 2.5. Okay. Antara 2 sampai 3. 3. Okay, tadi ada yang suggest 2.5. Kalau value lain boleh? Boleh. Boleh. Value apa yang boleh? 2.3. Okay, betul. Range kita daripada 2.1 sampai 2.9. Sebab kita tadi dah cakap dah, it's in the range of 2 up to
3. So daripada 2.1 sampai 2.9 tu semua boleh. Tak kisah pun. Tapi biasanya nak selama orang ambil tengah-tengah lah 2.5. Okay. So 2.5 tu akan ada markah juga. Awak pilih X note yang betul. And then kita mulalah iterate. So X1 masukkan kat dalam equation yang awak dah proof tadi. So 3 times with 2.5. And then 3 minus ln 2.5 over 3 plus 2.5. Yang ni dapat berapa jawapan dia? 2.8414. 2.8414. Okay. Okay. And then masuklah X yang kedua. Macam biasa 2.8414 tu. Nah. Yang kedua dapat berapa? $2.8539. And then yang ketiga? $2.8539. Oh, dapat jawapan yang sama. Yes. Korang ada kat mana? Kat kafe ke? Kafe. Sorry miss, bising sikit. Tak apa, tak ada, curious je. Okay, so jawapan yang dah sama berulang dua kali. So kita dah bolehlah buat conclusion. Finally our X will be 2.854. Sebab soalan tadi minta 3 decimal. Macam biasalah, saya ulang lagi sekali macam yang saya dah cakap kat kuliah. First X note yang betul and then masukkan dal X note into your Newton-Raphson equation. Kat situ ada markah and then jawapan betul ada markah. Proses iteration tu nampak stopping criteria. Ini kita panggil stopping criteria. Jawapan yang berulang dua kali ada markah and then jawapan akhir kat situ pun ada markah. Newton-Raphson ni nampak macam leceh tapi dia banyak markah lah. Tempat yang dapat markah tu senang-senang je. So buatlah betul-betul kat sini. Kalau keluar UPS, ini ingatlah tempat-tempat yang ada markah. So tunjuk jalan kerja penuh-penuh. Okay. Ada nak tanya nombor 6? Tak ada. Korang senang je rasa kan? Okay. Tak ada, kita proceed nombor 7. Okay. Apply Newton-Raphson method on the equation of x cubed minus 180. Find value of cube root 180 correct to 3 decimal places. Okay. Ni macam lebih kurang soalan kuliah, cuma beza dia kat soalan nombor 7 ni. Dia tak bagi X note. Dia bagi function je. Sebab cube root 180 tu sebenarnya kalau kita buka balik dari segi tu dapatlah X cube minus 180. Okay. Dalam nota kuliah contoh tu soalan cube root juga, tapi kita dah bagi X note. Kita dah tahu dah nak mula kat berapa. Sekarang ni dia suruh cari Newton-Raphson tu nilai dia berapa tapi X note tu dia tak bagi. Macam mana kita nak mulakan? Macam mana kita nak cari initial value tu nak mula berapa? Kalau saya boleh decide dulu. Cube root bagi 180. Cube root tu bagi 180. Cube root 180 ke? Tekan kalkulator ke? Oh, tekan kalkulator. Okay. 180 tekan kalkulator dapat berapa? Dapat jawapan lah kan soalan. So jawapan soalan tu nak 5.6 something. Okay. So lepas tu terus jawab mula. X not 5.6. Macam tu. Okay, Ajin buat macam tu. Orang lain? Idol. Aan buat macam mana Aan? Aan buat macam mana tiba-tiba Aan hilang? Dia gelap pula. Orang lain pun sama ke? Sama macam Ajin ke? Tukar kalkulator ke? Sama. Sehati sejiwa korang. Okay. Tak salah nak tekan kalkulator tu. Orang bukan tahu tekan kalkulator ke tak kan dalam kertas. Tapi kita kena tunjuk kita pandai sikit. Janganlah tipu tu macam nampak sangat. Okay.
kita kena try to manipulate cara kita tulis so that kita nampak tunjuk bukti macam mana kita nak mula. Okay, so tadi first dia punya hint tu dah betul lah, awak tekanlah calculator 5.6 something-something dapat kan. So kita dapatlah bukti sebenarnya benda ni antara 5 sampai 6. Jawapan kita sayang. Kalau kita salahkan root exists between apa dengan apa. So kalau jawapan kita 5.6 maksudnya root kita sebenarnya sekarang exists between 5 dengan 6. Okay. Tapi kita tadi kan function kita Q root kan. Dia cubic lah sebenarnya. Okay. 5 kuasa 3 berapa? Kita nak tunjuk macam mana logiknya tu. 5 kuasa 3 berapa? 125. 6 kuasa 3? 216. Okay. So kita try tunang ini. Yang ni jangan tunjuk. Yang saya bulat-bulat ni, yang ni jangan tunjuk. Kita tunjuk yang kita nampak macam pandai sikit tu. Kita akan boleh pusing dari segi cube root tu. Kita tulis sekarang ni cube root of 180. Dia mesti wujud antara cube root of 125 dengan cube root of 216. Sebab nombor dalam cube root tu nampak makin besar kan. So cube root of 180 dia berada antara cube root 125 dengan cube root 216. So bila kita kecilkan nombor cube root tu kita dapatlah bukti actually apa yang kita nak cari, soalan minta tu cube root of 180 berada antara 5 dengan 6. Okay. Yang saya kotakkan kali hijau ni je yang awak tunjuk. Yang ni je awak tunjuk kalau masa exam. Yang tepi-tepi awak tekan calculator, point-point tu, tu semua janganlah tunjuk. Nampaklah awak tipu awak tekan calculator kat situ. Sekarang ni kita nak tunjuk yang macam kita tak tekan calculator lah. Yang ni clear ke? Yeah, Miss. Okay. Alright, so sekarang antara 5 dengan 6, janganlah pilih 5.6 tu, nampaklah sangat kau tekan calculator kan. So pilih value lain antara 5 sampai 6. Nak selamat ambil lah. Berapa kita boleh ambil sekarang ni? 5.1 hingga 5.9. 5.1 sampai 5.9 tu pilihlah satu value. Nak selamat. Baik. Ambil yang tengah-tengah lah. Kalau saya ambil lah 5.5. Macam tu. Okay, lepas tu awak dah boleh mulalah macam biasa kan. F prime X kita akan dapat 3X squared. Lepas tu kita dah boleh mulalah Xn plus 1 tu macam biasa. Xn minus kan dengan Fx tadi. And then awak dah bolehlah mula awak punya interaction tu. Saya tak tunjuk sampai habis lah. Itu je lah yang saya rasa yang bawah tu awak semua dah betul je. Cuma part atas je. Yang dalam kotak tu je awak kena betulkan benda tu lah. Jangan tunjuk yang tekan-tekan calculator tu. Tunjuk macam mana awak deduce nak dapat antara 5 sampai 6. Deduce macam mana awak boleh mula dengan 5.5 ke 5.1 ke, tak kisah. Okay. Faham ke yang ni? Faham ni. Okay. Boleh aja. Okay. Settle interaction, kita masuk trapezoidal. Trapezoidal nombor 8 ada masalah ke? Tak ada. Tak ada, kita pergi nombor 9. Senang je topik ni. Memanglah senang. Biasanya orang akan okay, kita pergi yang soalan masih ada something else sikit, soalan nombor 9 lah. Nombor 9 dia dah bagi function. A is ln x over x squared dx from 1 up to 4. Part A dia suruh cari exact value. Part B dia suruh estimate using trapezoidal. Okay, part B dia very clear lah, awak memang pakai trapezoidal terus kat situ. Part A kalau dia suruh cari exact value, sebenarnya dia suruh pakai apa? Dia suruh pakai teknik apa kat situ sebenarnya? Dia suruh integrate. Okay. Dia suruh pakai teknik integration lah yang awak dah belajar kat topik 1. So kat situ jap boleh terselit lah. Janganlah terkejut dia boleh combine-combinekan topik dalam satu soalan. So kat situ sebenarnya A dia suruh integrate macam biasa. Dapatkan exact value kat situ. Maksudnya kalau exact value jawapan tak boleh perpuluhan. Hati-hati. Okay. Part B dia suruh estimate. Estimate ni maksudnya kita akan dapat approximate lah. Kita pergi satu-satu.
So kita mula dengan part A dulu. Kita nak integrate from 1 up to 4 ln x over x squared dx. Ini sebenarnya definite integral. Dan kita dah belajar dah kat topik 1 sebenarnya bila kita integrate ada limit. Kita cari apa sebenarnya? Nilai-nilai yang kita dapat nanti kita dapat apa sebenarnya? Exact value kan Miss? Yelah, exact value apa? Exact value apa yang kita dapat tu? Dia represent apa sebenarnya? Di antara limit tu. Value di antara limit. Value okay. Di antara limit. Yelah, kita, tadi kan kita integrate. Lepas tu kita masukkan 4, kita masukkan 1. Kita dapat nilai exact. Exact apa sebenarnya yang kita dapat tu? Kita start dengan huruf A. Kita dapat exact apa sebenarnya? Area. Very good. Kita dapat area sebenarnya. So ingat konsep bila awak mencari ni sebenarnya awak mencari area. So bila area ingat konsep kita. Jawapan kita mesti positif. Impossible kalau kat sini awak dapat jawapan negatif tu. Something wrong lah. Dah salah lah tu. Okay. So kita boleh terus integrate tak ni? Ln x over x squared. Boleh ni. Boleh. Tak boleh. Okay, tak boleh. Dua tu tak boleh. Tak boleh. Okay, very good. Ada ln. Nampak ada ln je kita dah ingat dah. Tak boleh terus integrate. Confirm kena pakai teknik. Kat sini nak pakai apa? Substitution ke nak pakai lopet? Lopet boleh. Boleh lopet. Kita guna lopet. Okay, saya ikut awak pakai lopet. So, kalau kita nak pakai lopet, kita mesti mula dengan cari U dulu. So, U kita apa kat sini? Ln x. Ln x, good. Du? X squared. Tak, du, du. 1 over x, dx, good. Okay, next. Kita punya dv. Dv? 1 over x squared. So, v akan dapat negative 1 over x lah. Okay. Careful eh. Jangan lupa bahagian lopet. Kalau nak cari dv tu, kita kena tutup je ln x tu. So, tutup ln x dapat 1 over x squared lah. Mesti ada 1 per kat situ. Dia bukan x squared je. Kalau buat x squared je, dah salah dah. Okay. Next, kita masuk dalam formula. Uv minus integral v du. So, kita akan dapat negative 1 over x ln x minus integral negative 1 over x times kan dengan 1 over x dx. Nak terus integrate boleh. Simplify dulu lagi better lah. So dia awak tak tersalah dengan sign. Selalu student dia careless kat sini. Careful dengan awak punya sign kat situ. So then awak dah boleh lah integrate macam biasa. Integrate 1 over x squared. Lagi sekali lah kita dapat jawapan tadi. Negative 1 over x. And then since this is definite integral, kita dah ada limit kat dalam soalan. So dia ada limit lah kat hujung tu. Jangan tiba-tiba pergi buat plus C pula. Ni just nak recap balik je apa awak belajar kat topik 1. Mana tahu UPS kan topik 1 sampai 3 kan? Keluar soalan macam ni ke? Tiba-tiba dalam satu soalan dia gabung-gabung. Okay. Next kita nak simplify jawapan. So bila nak simplify jawapan, kita terus dah masuk dia punya limit dulu. So nak masuk limit, macam biasa saya pesan, tunjuk satu-satu, substitute every single thing, at least awak dapat markah substitute. Walaupun dah terkeles. Okay. Lepas tu, kita try to simplify, boleh terus tekan calculator? Boleh. Tak boleh. Macam dah cakap tadi tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab dia nak exact value. Very good. Sebab kita nak exact value. Kalau exact value dia tak boleh perpuluhan lah. Senang cerita perpuluhan yang awak bunda kan. Okay. So kat sini awak tinggal simplify je apa yang boleh. So we have negative 1 over 4 ln 4. And then yang ni negative 1 over 4 plus 1. So kita akan dapat 3 over 4. Ini sahaja. Lepas tu boleh simplify lagi ke? Tak boleh dah. Sebab bila ln 4 tu awak tekan calculator, teruslah keluar perpuluhan. So, ini je berhenti. Ini sebenarnya exact value. Nilai tepat. Nilai tepat maksudnya awak tak ada bunda-bunda kan lah. Bila awak bunda-bunda tu dah nilai bunda lah kat situ.
So ini jawapan dia. Kalau nak simplify lagi boleh lah. Apa je boleh ni. 1/4 tu kita boleh factorize. Boleh lah juga kalau awak nak. Tapi dia sama maksud je lah dengan yang atas tu. So careful in a way you simplify your final answer. Kalau Z value kena ada ln. Dia tak boleh hilang ln tu. Yang kat sini jelas, clear. Jelas, Miss. Okay. So, jangan ikutlah jawapan yang dia bagi tu. Jawapan dia bagi perpuluhan kan? Ah, yang tu tak boleh. Okay, kita pergi part B. Ah, ya? Ada nak tanya soalan ke? Okay. Part B dia suruh pakai trapezoidal rule. And then dia dah bagi dah 4 sub-interval. Okay. So macam biasa, sebelum mula trapezoidal, cari 4 item dulu. So A dah ada dalam soalan 1. B pun dah ada dalam soalan 4. N pun dah ada dalam soalan 4. So kita dah boleh terus dapat H. H dapat berapa ni? 0.75. Good. Awak akan dapat 0.753/4 lah. Okay. Next barulah awak start construct table awak tu. Okay. X naught kita mula dengan first value tadi 1. And then X1 dapat berapa? 1.75. 1.75. Lepas tu? Next? 2.5. Next? 2.5. Okay. Next? 3.25. Okay. Last one? 4 lah. Okay. Good. So kita dah berhenti kat situ. Ini awak masuk calculator just to be sure, double check balik lah sebelum awak proceed untuk Y. Ini mesti nilai A. Last mesti stop kat value of B. Gap kita ni mesti value of H kat situ. And then last subscript awak tu X ke berapa? X4 tu mesti value of N. Katalah tiba-tiba awak berhenti kat X5 yang dapat 4. Ah, something wrong lah kat X awak tu. Awak dah beta awak check balik lah sebelum awak proceed. Awak pergi salin nilai Y yang dah salah nanti. Ini just to be careful nak make sure awak tak salah tekan calculator lah sebenarnya. Tak salah tekan calculator, tak salah cari nilai H. Itu sebenarnya. Okay. So kita komplitkan pula nilai Y. Y kosong ni masuk 1 dapat 0. Seterusnya Y1 dapat berapa? Tak ada orang kira ke? Ada orang dah kira? Ada Miss, ada Y1 dapat 0.18273. 273. Y2? 0.14666667. 661. Seterusnya? 0.111159. Last kali? 0.086664. Okay. So total up yang first kita dapat baliklah value Y4 tadi. Total up yang kedua? 0.44093. Okay. Settle lah. Semua orang setuju ke dengan jawapan kawan awak ni? Sama setuju. Oh, laju. Okay, setuju. Alright. So kita masuk dalam awak punya formula. So last part from 1 up to 4 ln x over x squared dx. Kita akan dapat approximately. So h over 2, 0.75 over 2. Masuk dalam formula 0.0864 ni total up yang pertama pluskan dengan total up yang kedua mesti darab 4. Dapat berapa eh jawapan? 0.3632. Betul. Okay. So dalam soalan dia tak minta berapa. Macam biasalah kalau dia tak cakap, at least bagi 3 decimal. Nak bagi lebih tak apa, kurang jangan. Sekurang-kurangnya kasih 3 decimal. Okay. So yang kita dapat ni automatic akan jadi, kalau tadi part A kita dapat
EZ area. Part B ni kita akan dapat approximate area lah sebenarnya. Okey. Satu nilai area yang tepat, satu lagi kita dapat nilai area yang anggaran. Clear ke yang ni? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Tak ada, saya yang sambung soalan. Yeah. Saya yang tanya. Okey. So kalau tadi first kita dapat nilai tepat, yang B kita dapat nilai anggaran, between dua tu mesti ada error. So soalan dia saya sambung. Find error. Ralat. Macamnya kita nak cari ralat sekarang ni. How do we find error? Tolak. Tolak siapa? Nak tolak siapa? Entahlah. Yang approximate tolak exact value ke? Dia tak kisah sebenarnya. Okay. Biasanya dari segi matematik orang akan letak modulus kat situ. So kita dapat positive error, siapa tolak siapa tak kisah. Awak nak buat approximate tolak EZ boleh, nak buat EZ tolak approximate pun boleh. Jangan dia tak kisahlah kat situ. Just to be sure, okay, highlight balik. EZ value tadi awak akan dapat menggunakan cara integrate. Ini yang awak belajar kat topik satu. Okay. Approximate value awak akan dapat menggunakan cara trapezoidal rule. Ini yang awak belajar kat topik tiga. Jangan confuse antara dua tu lah. Antara EZ dengan approximate. Siapa nak tolak siapa tak kisah. Dua-dua akan dapat jawapan dia. Okay. Saya tolak lah tadi. Kita dapat 1 over 4. 3 minus ln 4. Tolak dengan jawapan kat part B tadi. Dapat berapa? Kosong poin kosong empat. Okay. So itulah kita punya error. Tolak je tu dah dapat error. Biasanya sampai error lah. Dia tak adalah minta POA ke tu tak adalah. Okay. Next. Macam mana kita nak reduce the error? Tolakkan nilai approximate. Tolakkan lagi nilai approximate. Apa? Apa? Nilai approximate tu tolak dengan nilai error. Good. Nilai approximate tolak dengan nilai error? Saya teka je. Oh, teka je. Okay. Macam mana kita nak reduce dia? Okay. Error tu datang dari mana? Macam mana boleh datang yang ada ralat-ralat tu? Kalau dari segi konsep trapezoidal tu. Oh, agak-agak macam mana error tu muncul? Bundar. Sebab kita bundar satu lagi. Dari mana? Dari segi bundar tu, sebab macam mana bundar tu boleh muncul? Faham ke ayat saya? Sebab tak boleh buat pecahan. Bukan. Sekejap saya buka nota hari tu. Okay. Haa ni. Sebentar. So hari tu kita cakap konsep trapezoidal rule ni datang daripada mana? Bila kita belah-belahkan dia, setiap satu tu kita assume membentuk trapezium. So kita cari je area trapezium setiap satu tu. Dapatlah area dia. Dapatlah approximate dia. Okay. So dari mana error tu muncul? Kalau setiap satu tu kita dah cakap tadi kita assume bentuk trapezium. Haa. Macam mana error tu boleh muncul? Ya, ada. Daripada bentuk graf tu. Ha. Apa Jim? Macam dah cakap? Apa tak dengar? Daripada bentuk graf tu kot. Daripada bentuk. Tak berapa nak dulu. Ah, betul lah tu. Ah, betul lah tu. So kalau kita tengok daripada bentuk graf ni, graf tu kita kan dah potong-potong tadi. Saya cakap kan kita assume dia membentuk trapezium. Tapi dia not exactly nampak shape trapezium lah kan. Kita ada curve-curve sikit kan kat setiap tu. Okay. Dari curving-curving tu, kita still assume dia trapezium. Sebab tu lah kita ada error-error sikit kat setiap kawasan tu. Yang kawasan curving-curving tak bentuk. Tak berapa nak bentuk trapezium tu. Faham ke? Error tu datang daripada situ.
Okay. So, sekarang macam mana kita nak reducekan error tu? Selain tadi first dia cakap sebab ambil decimal place lah. Okay, satu decimal place tu kalau kita ambil lagi panjang mungkinlah. Mungkinlah membantu. Dari segi shape ni macam mana saya nak reducekan error tu? Nak reducekan ada curving-curving punya bentuk tu? By integration. Ada dua. Guna integration. Guna integration. Tadi guna integration kita terus dapat nilai tepat. Darab dua. Darab dua? Kenapa kita darab dua? Bukan. Agak-agak lah awak tengok situ. Macam saya nak reduce kan ada yang apa tu kat tempat curving-curving tu. Macam mana saya nak kurangkan? Macam mana saya nak buat lagi nampak bentuk trapezium tu? 0.04. Tentang scale tu. Apa? Apa? Dan apa? Apa dia lagi macam nak betul? Dah darab dengan bilangan trapezium, lepas tu kita tambahkan dengan nilai approximate. Dah dapat. Oh, complicated betul jadi. Okay, contoh sekarang ni soalan kita ni kebetulan kita tahu integrate kan? So, kan hari tu saya cakap juga trapezoidal ni guna je kalau function yang kita dapat tu function tak boleh integrate. Okay, sekarang ni kita tak boleh integrate ni. Tapi saya nak nak reducekan, saya nak dapat lagi nilai ni, nak kurangkan lagi nilai error tu. Dari segi gambar ni orang rasa macam mana saya nak kurangkan? Macam mana saya nak biar nampak lagi shape trapezium? Tambahkan strips ke? Very good. Kita kena lah tambahkan strip. Maksudnya kat dari, alamak saya dah tertutup. Dari kat gambar ni, saya potong lagi. Kecil-kecilkan lagi strip-strip yang kita dah potong tu. So, lagi kuranglah bentuk curving-curving tu. Lagilah setiap strip tu akan membentuk trapezium sebenarnya. Boleh boleh imagine ke? Boleh boleh nampak ke? Nampak. Betul ni? Tiba-tiba jadi nampak. Nampak kan? Okay, saya contohlah lukis kat sini. So, let's say lah kita ada tadi graf macam ni. Okay. Kalau saya ni, saya katalah mula-mula saya ambil tiga strip je. So macam ni, satu, dua, tiga. Dah, macam tu je. So macam ni tak adalah bentuk trapezium sangat kan. Tapi kita assume dia membentuk trapezium. Yang ni, tengah-tengah ni. Okay, adalah error-error kat tempat curving-curving tu. Okay, berbanding dengan kalau saya tambahkan lagi bilangan strip tu. Saya potong dia lagi kecil-kecil. Maksudnya kita tambah lagi kecil-kecil. Lagilah setiap satu ni akan membentuk shape dia trapezium betul-betul. Macam tu. So lagi accurate lah area yang awak akan dapat sebab satu-satu tu lagi nampak bentuk trapezium kat situ. Okay, so jawapan dia increase number of strip. PSPM ada tanya ke Miss? Boleh, pernah keluar. Kalau PSPM tak tanya, aku tak keluarkanlah soalan ni. Tak adalah saya beria nak tanya kat awak. Okay. Mana tahu nak expand the theory. Oh. Aduan diri. Tak ada, kita tak ada masa untuk tu dah. Beria pula saya nak explain the theory kan. Okay. Possible. How to reduce the error? Increase number of strip. Increase number of sub-interval. Benda yang sama lah kat situ. Rather than macam kalau kita ambil decimal places yang lagi panjang tu, tak adalah nak membantu sangat sebenarnya. Okay, so kalau kita nak kurangkan error, kita kena potong dia lagi banyak. So lagi banyak strip, lagi banyak bentuk trapezium, lagi accurate lah area yang kita akan dapat. Okay ke ni? Okay ni. Okay. Hey. So dia, saya tak tambahan yang tak ada dalam nota kuliah, dua benda ni je lah sebenarnya. Dia nak cari error, macam mana kita nak kurangkan error tu. Itu je lah. Yang lain saya rasa tak ada. Oh, lagi satu saya... Okay. Saya terlupa tadi. Saya patah balik. Part Newton Raphson. Okay. Part Newton Raphson ni hari tu saya dah cakap masa kuliah tapi saya tak tulis. Saya tulislah balik. Okay. Ini dari segi nama je. Pernah satu tahun keluar student tak puas hati. Dari segi nama tu je dia ni. Okay. Nama proses dia. Iteration. Saya cakap iterate, iterate. Ah, nama proses dia iteration. Kita ulang, ulang, ulang masuk jawapan tu. Proses iteration. Nama method dia Newton-Raphson. Okay. So, most of the time soalan yang awak jumpa is dia akan cakap lah by using Newton-Raphson method, find the da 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 da. Itu soalan ni. Tapi pernah satu tahun PSPM, saya tak ingat tahun bila.
dia pernah tanya lah, by using iteration process, finder, dia tak ada sebut langsung iteration. So masa tu student dia macam tak puas hati lah, dia tak jumpa iteration. Dia rasa dia macam tak pernah dengar iteration tu. So dia tak tahu nak jawab. Sayang lah awak buang markah kat soalan yang senang, soalan boleh score. So highlight dia, process iteration, method iteration. Okay. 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 Ada soalan lain? Tak ada. Okay je. Tak ada apa-apa nak tanya. Tak tahu pun nak tanya apa kan? Macam senang je kan sebenarnya. Okay. Bolehlah. Okay. So kalau tak ada apa-apa nak tanya, bolehlah hantar kejap lagi. Saya post kat GC. Hantar semua soalan lah. Saya nak check cara penulisan awak betul ke tak betul sebenarnya. Daripada soalan nombor 1 sampai soalan nombor 10. Okay. Okay. Boleh. Okay. Lepas tu saya tak pasti ada orang dah download awal ke soalan assignment yang saya letak kat GC hari tu. Tapi kat dalam soalan tu ada tertypo sikit kat bahagian soalan. Saya dah upload soalan yang baru. So kalau siapa yang dah download tu, tengok yang baru lah. Tengok yang latest. Miss, area tu dekat soalan mana, Miss? Soalan topik 2. Saya tak ingat soalan apa. Soalan topik 2. Soalan ada apa tah? Soalan population tu saya rasa. Yang kat situ ada error sikit kat dalam soalan dia. Okay. Alright, so kita stop kat sini. Hari ni kita jumpa lagi hari apa? Hari Selasa lah kita jumpa. Okay, Miss. Bye.